Terima kasih rakan penyampai di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Seramai 51 pesawah yang telah berdaftar bersama Pertubuhan Peladang Kawasan PPK Seri Balik Pulau menerima insentif di bawah bantuan khas pesawah RM600 yang diagihkan secara berperingkat selama 3 bulan sementara menunggu hasil tuaian. Menurut Timbalan Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Hilmi Yahya, ia bagi meringankan beban perbelanjaan dan secara tidak langsung menambah pendapatan mereka. Hari ini juga kita ambil kesempatan untuk sampaikan bantuan tara hidup petani-petani yang PM umum. Hari ini kita dah start dah bagi RM600 tiga pegang, tiga bulan RM600. Hari ini kita dapat RM200 bagi 400 bagi cash dan RM200 masuk akaun dia. Ya, alhamdulillah ini rezeki terpijak lah. Oleh yang kita dapat, penduduk kawasan kita dapat. Duit ni pakcik perlukan untuk apa, tambah belikan racun, apa baja, apa macam tu lah. Kita buat untuk modal tambahan lah kan. Untuk apa, membelikan barang-barang input lah, yang mana yang perlu untuk padi lah. Sama ada racun serangga ataupun baja tambahan. Turut berlangsung penyerahan mock check kepada Pertubuhan Peladang Kawasan Seri Pulau yang berjumlah RM30,000 bagi pemantapan kawasan pertanian. Sementara itu, di Permatang Paus, sebanyak 5,000 cermin mata percuma diberikan oleh pihak kerajaan kepada penduduk berbilang bangsa di kawasan tersebut. Menurut Ketua UMNO bahagian Permatang Paus, Datuk Muhammad Zaidi Muhammad Said, cermin mata percuma itu disediakan dengan kuasa kanta yang berbeza mengikut keperluan dan kesesuaian penduduk setempat. Terima kasihlah dekat Datuk Zaidi ya, masih banyak sebab selama ni kalau tak buat pun saya tak tahu bila nak buat. Duk kerja pun tengok komputer semua kan. Tapi ni kan lalang dah. Mai pi buat pi kan. Hari ni tak dapat. Jadi pagi tadi saya mai orang ramai. Jadi saya balik. Itulah ni saya mai. Tapi dia punya cermata dah habis, cuma power dia terlalu kuat. Terima kasih banyak, terima kasih. Barisan menang ini kali. Sekolah Menengah Kebangsaan St. George, Pulau Pinang merupakan antara sekolah yang mendapat keuntungan jualan koperasi melebihi RM1 juta. Presiden Angkasa Dato' Abdul Fattah Abdullah berkata ia merupakan satu permulaan yang positif bagi pembangunan koperasi sekolah di negara ini. Tambah beliau, negeri Pulau Pinang turut mencatatkan rekod keahlian koperasi yang paling tinggi berbanding negeri-negeri lain. Sekakat ni dah ada koperasi-koperasi di sekolah di Pulau Pinang ni yang berjaya menjalankan urus niaga yang hampir 1 juta. Dan kita mensasarkan pada masa terdekat ni, pada tahun 2020 sekurang-kurangnya ada 50 buah koperasi. Beliau berkata demikian dalam majlis perasmian persidangan Angkasa Pulau Pinang di Hotel Olive Tree, Bayan Baru. Pulau Pinang bakal menerima pelaburan menerusi sektor pertanian berimpak tinggi bernilai hampir RM120 bilion menerusi kerjasama strategik antara sebuah syarikat tempatan dan syarikat luar negara. Pelaburan itu melibatkan anak syarikat REITs Group of Companies, iaitu REITs Guarana Plantation Holdings Berhad dengan Groups di Societies di Development La Technologies et de la Construction, sebuah syarikat yang berpengkalan di Morocco. REITs merupakan satu-satunya syarikat di Malaysia yang mendapat hak dari Brazil untuk menyemai, menanam dan mengeluarkan produk berasaskan kopi Guarana. Produk berasaskan kopi ini akan menjadi platform kepada peladang, petani, individu, koperasi dan syarikat kecil untuk meningkatkan pendapatan menerusi kaedah ladang rakyat. Hadir sama dalam majlis MOU itu ialah Yang di-Pertua Negeri Pulau Pinang, Tun Abdul Rahman Haji Abbas. Sekarang ini dia pilih kita negara Malaysia untuk membuat investment, terutama sekarang ni dari segi tanaman untuk Guarana Plantation, dan selepas ni ada lagi projek-projek yang dia akan melabur di Malaysia, lebih kurang tak silap saya lah RM120 bilion. Sekian fokus berita dari Pulau Mutiara. Kembali ke Angkasa Puri bersama rakan penyampai. Silakan.